So aku dapat offer daripada China tu, alhamdulillah. Cakap lah, 2023 cakap lah. PS5 tak. Suka se user Hyson ni tak? Mempunyai kepandaian untuk bertutur dalam pelbagai bahasa merupakan satu kelebihan. Baru-baru ini, seorang pemuda telah berkongsi rakaman video memaparkan kejadian di sebuah kedai runcit apabila dia mula bertutur dalam bahasa Mandarin dengan pemilik kedai tersebut. Merusi rakaman video yang tular, pemuda berkenaan dilihat telah pergi ke sebuah kedai runcit seorang anti Cina untuk membayar lebihan hutang datuknya. Namun apa yang mencuri tumpuan adalah dia tidak bercakap dalam bahasa Melayu, sebaliknya menggunakan bahasa Mandarin. Dia dilihat begitu fasih bercakap dalam bahasa itu sehingga meraih pujian ramai. Dalam satu kejadian yang lain, pemuda itu telah ke sebuah kedai untuk membeli barangan permainan PS5. Namun apa yang menariknya, dia turut bercakap dalam bahasa Mandarin dan mendapat harga murah terhadap barangan yang ingin dibelinya itu. Berikut adalah antara komen-komen menarik yang ditinggalkan netizen. Hey. 以前你讲你讲跟我我的哥哥还没有给钱啊，他已经给了吗？没有啊，多少钱呢？我忘记了，几个月了。哦，那个是好像一零几那边啊，好像一零几多少钱啊？我忘记了啊。OK，二零几啊。啊，好像快办还有多少啊？啊，对对对，不用紧，不用紧。然后今天报纸有吗？今天我因为我开刀，动手术脚还没有好。所以已经几天你没有拿报纸？一个。一个月了啊！我二十七号开刀，我就没有卖，没有卖了。怎么这样很久哟？要买在哪里哦？已经要买在那边哦。是咯，要在那边，你先把那边买好。嗯，等摆好了，大概要2-3个礼拜后，我那能走了再给你卖。OK。不能走，不能卖，那还脚还很肿啊。嗯，不用紧，不用紧啊！你休息一点啊。你要做过慢慢一点啊。啊，如果有报纸在这边了，我要买在这边啊。OK。OK，谢谢你啊。So aku dapat offer daripada China tu, alhamdulillah. Cakap 2023 cakap. PS5 tak. Suka se user Hyson new tak? New 的. Oh, new tak? Oh, 可以 看一下. Oh, 哥, 你可以给多少啊？170啊。160还可以吗？哥，还够了。啊。多多少？160啊！哦，谢谢你啊 ！OK， 谢谢你啊 ！OK， 压力了哎，得到160 ringgit， 买的在 Setiawan， 那么在 Win Game， 面对的面临 KFC Setiawan 啊，你没有屋子啊？啊，没有车的话啦 ，OK， 你再订不到它了。那个是我的呢。啊，我像如果马来人是一样，马来人的歌是好像一样的罢了啊。会咩？马来人有摩托，你还可以得订到他吗？嗯，是不是？对、对，可是不是全部啊，不是全部，不是全部啦、，maybe one of the parts 啊。啊，对对。Chinese 啊 ，100% 你得订不到他。哦，只有摩托罢了。如果你要 married 啊，啊 ，at least 你要有一个屋子。哦，很多忘记了讲而已。Chinese girl 是这样子的， oh. 因为他们不要，他们不要晒太阳，他们不要淋雨， oh. 所以你有摩托 ，sorry， 我不要， oh. 我不要住，我自己大概可以，他不要做你摩托。哦、oh, ，如果你有 chance 哦，你要结婚跟马来人的 girl 要吗？如果有 chance， 要啊，哦、oh, ，好啊你啊、oh. ，OK， Chinese girl 我觉得会比较美。哦、oh, ，OK，、对对对，比较美，把他们的那一个性格啊 ，everything， 哎呦，打不来打哈的。可是不是全部对吗？啊，不是全部啊，不是全部啊 ，mostly 啊 ，mostly 啦 ，mostly 啊。如果你已经拿到那个Chinese girl， 好像 separate 那个啊，你一定要hargai 哦。对对对、我一次都没有 experience。try 啦，一定要。我不知道怎样要 try 哦，我不知道怎样女生想的，她们要是怎样的人，她们要怎样的人，我不知道。这个你要慢慢 try 啊，你这个教不到。
哦、OK 你知道吗，我在有一天全部都是做自己的工哦，我不知道要跟谁要朋友，你一个 group 也是有男生女生的吗？没有，全部都是男生哦，我不知道如果我要做 assignment 跟女生我不知道，他好像朋友罢了、我用 online 对吗？啊，对 ，OK，OK，OK，、okay, okay, okay, 谢谢，谢谢你啊 ，OK，Thank you，Thank you，OK。Okay.